welcome back to Lina's Kitchen. Apa khabar semua? Lina harap kawan-kawan semua sihat sejahtera. Okey, hari ini Lina jumpa anda semua dengan resepi yang baru. Hari ini Lina nak buat sup ayam kampung. Yang ni herbal soup. Okey. Sekarang kan musim semua orang pun jatuh sakit, semua selsema, batuk lah, sakit tekak lah, tak sihat kan. Kalau ada orang macam tu kat rumah, ya buatlah sup ni kat rumah, bagi mereka minum. Memang is very good for batuk, selsema. Okey, sebelum kita tengok apa dia bahan-bahan, siapa-siapa yang belum lagi subscribe untuk Lina's Kitchen, jangan lupa untuk subscribe dan jangan lupa untuk like and share this video with all your friends. Sekarang jom kita tengok apa dia bahan-bahan untuk buat sup ayam kampung. Jom. Okey, di sini Lina ambil biji ketumbar, and then jintan manis, kayu manis dan juga bunga lawang. Yang ni lada hitam 1 teaspoon. Yang ni 1.5 teaspoon ya. Bukan teaspoon, tablespoon. Okey, 1.5 tablespoon biji ketumbar. Jintan manis ni 1 tablespoon ya. Yang ni 1 teaspoon black pepper. Okey, bahan-bahan ini Lina nak buat bunjut nanti. Okey, kita buat bunjut, kita masuk dalam ayam. And then beberapa ni bawang merah lebih kurang 20 biji. And then yang ni 1 labu bawang putih. Halia lebih kurang 3 seyam lah. Yang ni Chinese dates. Lina ambil 6 biji. Okey, kita potong 2 macam ni. And then yang ni goji berry lebih kurang 1 tablespoon. Okey. Ayam di sini Lina ambil setengah ekor ayam kampung dah dipotong. And then kita kena masukkan garam dan serbuk kunyit. Okey. First, yang ni ayam ni dia ambil masa yang lama untuk masak. Jadi hari ni Lina nak masak ayam ni dalam pressure cooker dulu. Okey. So kita masukkan ayam dalam pressure cooker. Masukkan air. Masukkan sedikit garam. Dan masukkan ni goji berry, dates, and then goji berry. Okey, bahan-bahan ini Lina nak buat bunjut. Sekarang kita tutupkan penutup. Bukakan api. Lina nak masak sehingga 10 whistle je. Kita tunggu untuk 10 whistle dan kita tengok macam mana ayam dah masak ke belum. Kalau dia masih keras, kena masak lagi. Kawan-kawan, sekarang Lina nak tambahkan lagi air. Dan kita boleh masukkan bawang merah, bawang putih dan juga halia. Masukkan sedikit serbuk kunyit.
tambahkan lagi garam. Kawan, untuk tambahkan lagi rasa, Lina nak masukkan kicap cair. Okey, kuantiti sup ni ikut you punya ni lah. Let's say you all nak sup tu lebih, you boleh tambahkan lagi air. Terasakan. Dan kita boleh tambahkan lagi pepper powder. Okay, masukkan black pepper powder. Okay, let's say kita tak nak lapisan minyak tu, you nak lagi healthy, kita boleh tapiskan minyak semua macam ni. Kita boleh angkat lapisan minyak. So, sekarang kita boil sampai bawang tu, bawang merah dan bawang putih semua jadi lembut. Dan kita boleh tutupkan api. Senang kan? Okey kawan-kawan, begitu je lah buat cara-cara untuk membuat sup ayam kampung yang healthy tau. So, Lina harap kawan-kawan akan cubakan resepi ni kat rumah. Especially siapa-siapa yang jatuh sakit, buatlah sup ni bagi mereka minum. Batuk ke, selesema ke, memang dia akan baik untuk kesihatan. Lina harap kawan-kawan akan cubakan resepi ni kat rumah. Lina jumpa anda semua besok dengan resepi yang baru. Selamat mencuba. Bye-bye.